Datuk! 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 Datuk bangun! Datuk bangun! Datuk bangun! His blood pressure is very low. That's probably why he fainted. I can't make a call unless he gets a thorough checkup. Pengsan di usia Datuk begini memang bukan petanda baik, Mr. Danny. I understand, Datuk. We need to get the checkup done as soon as possible. Call me. I'll arrange it at my hospital. Sure. No problem. Datuk, ada sikit kita dengar apa di pada Datuk tadi. Kita semua pergi ke hospital untuk... Danny, aku macam... baru kat mati tadi. Aku macam... diberi peluang kedua. Aku nak tebus. Kelemahan aku lama-lama tu. Aku mesti pola. Supaya anak-anak aku berkumpul balik. Terima kasih, Dini. Aku nak mengajar anak-anak aku erti kasih sayang. Dan aku nak tunjuk juga dengan Sida. Aku juga sayang dengan Danya. Danny, aku ada plan. Aku mesti faham. Pura-pura mati. Datuk, kita pasti ada cara lain, Kika. Ya, cara yang terbaik dan straightforward, Danny. Kita masih ada masa lagi. Aku harus bertindak supaya anak-anakku buat apa yang aku nak. Lekaya, kita pura-pura mati stay sini. Aku diam di kabin. Sebab siap ada orang tahu. Kecuali Sophia. Oh, jadi Sophia yang tahu. Jadi macam ni, ya? Nya tahu pasal benda tu semua? Nya siap tahu, Danny. Dan kita siap harus beri Nya tahu. Nya jenis orang yang tidak boleh menyimpan rahsia. Biarlah Nya tahu sendiri apabila Nya pindah ke kabin di kelab. Aku ada satu soalan. Kita. Kita sudah fikir masa-masa pasal hal itu. Confirm. Confirm. Well, Mul, macam ya plan kita. Kita pasti dengan plan kita semua tu. Kami ikut saja. Sampai bila lagi semua benda tu? Kita bila lagi mau menang Sidak, ya? Kami sih pasti. Sampai bila kami tempat berbulat dengan Sidak lagi? Performen koyak aku tukar ni. Ya, abang. Ketawa kerja kau nak bagus. Oi, Pok. Aku akan mandah dengan Danya bila aku rasa Danya orang dah macam bersedia. Aku nak pasti Danya orang bersedia aja. Bersedia. Kami harap kita tahu sila mak lagi dah. Ya, tergantung dengan macam ni performa Danya orang. Dengan cabaran yang diberi oleh kita dua. Betul. Amun ikut plan kita nak.
kita sepatutnya boleh berada di situ. Kita sepatutnya berada dekat kabin Nun. Iya kah? Monitor CCTV Asia. Iya kah? Oi. Tengok, tengok. Semua CCTV ah, aku dah link ke dalam app aku tu. Dan aku boleh nanggar sini-sini aja aku nanggar. Eh, aku dalam kabin boring, aku seorang aja. Bodoh. Hey, boring. Eh, Datuk. Ini dengar. Aku bila boring, seorang-seorang diri, macam apa bodoh. Kau pun jangan-jangan tengok aku. Sebab ya, aku bertapuk tempat bilik kau. Ada kau kenaman aku. Cumanya, jangan kau nyuruh orang lain masuk. Ya, ya. Eh, si. Apa kita tahu si, bahaya kita kasih tahu. Kami rasa nak, Hana, ada suspek sesuatu tahu si. Kenapa Hana? Kau kenapa bahaya kau ya? Ya, tegur kau pandai naga aku pandai lagi. Okeylah ya. Baik, dengar. Yang penting, okey, situ lah kau. Situ lah kau. Ah, tu aku cuma nak minta kau kita dua, biar kita dua sama-sama nangga apa dipolah dan nyokang sepanjang first day tu kau nangga. Ha? Okey. Tentu kalau kami pun patung kita ambil. Kita tunjuk apa? Tu kita dua nak nangga apa berlaku untuk hari pertama tu. Good evening. What can I help you with? Huh? Room rate? Oh, yes. What room you want? Deluxe? Oh, chop. Please hold on. Huh? Kenapa komputer tu? Kejap, Mama. Mesti tahu apa hal komputer tu. Ai, mau meletup kali hotel tu. Eh, si, mem, kami ambil gua aja teh. Alah. Ma'am, I am so sorry for the delay. Kami orang ada staff baru hari tu. Staff baru? Ya. Ada slow sikit. Anyways, kami akan baca room rate untuk kita. Bilik not paling famous nama tu kami orang is twin room, RM100. Mungkin kita mau sekali dengan breakfast tambah RM15. Oh, kita mau datang dengan family. Oh, kami orang ada family room sekali breakfast RM165. Kita breakfast. Mm-hmm. Ah, okay. Thank you so much. See you soon. Bye bye. Wait. Lu kening pun kacap. Lolo and Aini. Aida. Aida. Terus Aida jatuh cinta pada lu. Ah! Nama aku bukan Aida. Bukan Aida. Wish. Kacak juga bukan Aida ya. Macam tu aku mau sekurang-kurang anak aku dapat ngekod kan. Ah, okey, tak tahu kan. Cuba ni Bob pun channel ni. Tok ah. So tok menu untuk engagement party. Etipex, Mike and Marius. Ya, betul chef. Menu banquet si dak tok. Nang di order si daknya macam apa chef? Low budget.
mix 5 season vegetables, steamed snowfish, porridge. Background si Dato bukan orang kaya. Entahlah chef, bahagian ni aku pastilah kami. Nyalah ya kan. Supaya si Dato mampu ya. Sihal, di Hotel Serapi, we go above and beyond. Ya, customer service. Macam apa? Okay, bos. Ingat, today is Mike and Maria lucky day. Aku upgrade menu sidanya. Aduh, Amoy. Lu sudah lambat lah. Sepatutnya tadi 2 jam lu sudah sampai. This one, flowers, complimentary from hotel to guest, you know. So, cannot lambat lah next time. Okay, so this one, engagement party, function room 1, okay? This one, memorial service, function room 2, okay? So, you keluar daripada pintu ni kan, you belok kiri kan, and then you masuk another door, then you belok kiri again, then you see a lift, you naik, level 1. The first room you see is function room 1. You send this one, and then next to it is function room 2, okay? Then go, cepat, cepat, cepat. Aduh, dah lambat. Apa lagi? Aduh, nanti. Hantar dulu. Cepat. Hei! Cepat. Lari. Hello? Yeah, housekeeping, yeah. In that case, I'm coming now. Okay, yeah, okay. What room are you in? Oh, yeah, okay. I'm coming now, okay. Okay, bye, stay for a bit. I mean, thank you. Sir, you called for room service, right? Yes, it's the toilet. I think the toilet is clogged. Can you change my room, please? I'll have a look first. All right. The place I'm renting, well, was renting, always has the same problem lah. So I dah biasa lah, fix benda macam ya. Okay, so all done. Still great, but it's still smelly. Nyagi berbau tu sih. Can I just change my room, please? Ah, I'm pretty sure the smell will go in no time. See? Yeah. So have a good day, Hotel Serapi. Bye. Danny. Kau kena pergi ke ofis Kinek Tok. Pandang ke? Kinek Tok. Sebelum apa-apa terjadi. Please. Danny nak jumpa dengan bos di front desk. Kinek, ya? Okay. Now? Alright, I'm coming. Bagus. Semua di situ dah. Apa hal tu? Oh ya. Allow me to introduce to you our newly engaged couple, Mr. Mike Tan and also Maria Lin. So you're Mike and Maria? Yes. So Mr. Mike, would you like to tell us what seems to be the problem? Okay.
all our guests are senior citizens. But someone changed our menu to hot and fried food. Ikan goreng, nasi pulut. Bayangkan orang tua, very hard to chew, and it's bad for digestion. We did not order this food, and our guests cannot eat this food. Do you understand or not? Yes, sir. I'm sorry, sir. Ma'am, I'll change the menu right away. Oh, it's too late now. All our guests have gone home already. Our engagement party is ruined. Also, this on the flower stand that we received from the hotel. Oh my god. Oh my god. Our deepest condolences. What is this here? Jumlah, apa dia dekat Sia? We are having a memorial service for our mother who just passed away. This. We received this card from the hotel. What is this? Congratulations. Hannah, what is this, Hannah? I minta maaf gila-gila. I'm so sorry, sir. It was an honest mistake. The flowers must have been mixed up. Minta maaf gila-gila. Okay, now me. I just want to change my room. It's still smelly. I requested for the room change. When your maintenance staff came to my room, you guess what she did? She just ignored me. I'm sorry. I just thought it'd be okay after I fixed the toilet. On behalf of this hotel, I deeply apologize to you all. For Mike and Mariam, we will waive all the charges of the food. Please accept our complimentary spa package for all of your guests. Yeah. I mean that you can redeem it by today for a month. So, Mr. Marino, we will waive the venue rental for your memorial service. Please accept 3 days and 2 nights in our hotel, in a presidential suit. And for you, sir, Miss Lonnie will assess you to your new room. We're going to give you a super deluxe room. Yeah, super deluxe bed, I mean, with a balcony and also city view. So Miss Lonnie will assist you right away after this. Thank you so much. You're welcome. Thank you so much. Congratulations to both of you. I'm so sorry for everything. Congratulations. Thank you. Please come Mr. Marino, I'm so sorry. My deep was great. Guys, si bagus tuh. Aku rasa nak kita orang patut menambah A-game kita orang dalam tuh. Diamlah, Zack. Oh, we're supposed to be a team here. Zack. Come on, bro. Hey, bong, anu aku. Bukan aku yang pola salah. Bukan aku yang pola salah. Aku baru terima email tu daripada corporate klien aku tu. Our booking group rugi besar itu dalam booking group tu. Ada apa tu, Zack? Zack salah in room rating. Kau beri malu lah, Zack. Dalam dari telefon dia. Hi guys. Too obvious lah. Too obvious korang dah gagal dalam cabaran tu. Tu si kau gagal. That's why aku harap kini tu korang faham. Kena kini tu aku hangkah korang ketiba. Think guys. Good morning. Lepas hal mari, aku harap korang semua akan faham yang mana bidang tu ialah bukan senang yang korang fikir.
Mengkongsi serius dalam hal itu, semua benda dipolah, semua salah. Apa sih ya? Duit yang diwasiatkan oleh Datuk, semua saya akan ada. Have a great day. Tapi serius. Kamu renang sih cukup tangan. Yeah. We need to hire more people. Benar ya. With more people, banyak benda yang orang boleh pula untuk improve department kami orang. Kau dengar ya, nak? Oh, bagus ada korang. Aku mahu korang tulis idea dan cadangan untuk improve bisnes kita dan proposal. Lepas kita fikirkan. Okey? Chairman? Apa tu? Taklah proposal aku. Untuk allocate sebahagian daripada budget department kita untuk charity. Charity? Maksud kau No Soup Kitchen Korea kah? Yes, I think it's a great cause. Kau si rasakah charity tu akan pola hotel kita nampak lebih mulia and also improve our PR pun image. It's a good idea. It's a no, Hana. No? Yeah. Maksud kau? Maksud aku, kita sekat derma ke Soup Kitchen Korea. So, proposal kau ditolak. Apa masalahnya sebenarnya? Aku rasa Soup Kitchen Talk bukan sahaja ada reputation yang bagus, but also a good rating and also transparency yang bagus juga. Bagi aku, inisiatif Talk bukan sahaja akan benefit kepada Soup Kitchen, but also our hotel juga. Si boleh, Hana. Sorry. Tapi... Tapi pagi. Saya ada apa? Aku rasa Nyai Anang sengaja boleh kita semua ke Datuk. Makin kuat firasat aku tu yang Nyai ada tapak sesuatu sebenarnya dari kita. Kau tunggulah, camne-camne pun aku pasti akan find out juga. Dahlah. Insya-Allah. Welcome to... Datin! Apa pula kita stok? Kami ada ngembak bunga sikit, tok. Looking yes from this. Boleh sih kami ingkar di situ? Boleh je. Kacak-kacak je bunga kita, Datin. Thank you. You're welcome. Biasa-biasa je, tok. And also, kami bingung kok dengan anak-anak. Kami mau langgar, mun ada apa-apa yang kami dapat tolong di situ. Oh, baik tu yang kita latin. Thank you. Zack, ada apa-apa sih yang kami dapat tolong? Oh, nah. Kami okey. Hah, latin. Apa kata kita agak fake? Lagipun, dah selalu komplain yang selalu sini, Davis. Fake? Sini ya? One second, sir.
Mama! Ya, okey lah. Apa kita pada situ? Nangga, just in case kita perlukan apa-apa pertolongan, kita tahu nak. Mama kan nang terror mula paperwork ya. Sir, can you give me 1 minute? Yeah, thank you. Mama, buka laptop pergi kita si pandai. Saya ada benda kita boleh tolong situ. Maybe kita boleh tanya Faye. Mama. Faye. Ya? Ada apa-apa yang Mek boleh tolong si? Kami rasa maintenance and room service sesuai lah for a lady like you. Cuba kitchen enggak? Bob ada sini, Nun. He might need some help. Bob? Yeah, Bob. You can try. Pending order coming, pending order coming. Over. Wah, busy kita hari tu. Banyak order masuk. Apa ndak mimpi sidak kah? Ndak, aku tahu. Aku dah lasik cukup tangan tu. Staff kita semua ada kerja rimpun. Yalah, Ria suruh ambil pekerja. Asyik mau. Hai, Bob. Nak cip. Boleh Mek tolong? Ah, order tu kau beri. Kuasa dah ada lalat dah datang tu. Kami tolong lah. Aku nyuruh kau nak. Bob, Mek tolong ke? Okey, attention, attention. Kita kini tok tengah pending order yang sangat banyak. Jadi siapa-siapa si ada kaitan, sila keluar. Chef, oi. Station. Pahal. Banyak order masuk dari VIP. Dah ya macam ni aku si cukup staff tok. Dah ya sikanlah telur yang masak ke diri. Jawab dah kau kini tok ah. Anyone boleh pergi Omelette Station kini tok? Anyone boleh pergi Omelette Station kini tok? Over. Kau sepatkah? Kami. Telur yang menetas kelak bos. Main-main kau tok pula ajak kerja kau non. Can anyone reply me? Boleh si siapa-siapa pergi Omelette Station kini tok? Kau pergi siapa? Okey, pending order datang. Pending order datang. Kini tok, kini tok. Okey, okey, kami, kami, kami. Over. Kami pergi siap. Kami mau tolong. Fine. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Chef Bob. Chef Bob. Apa? Tangga tak luar, Nun. Kenapa lagi aku punya kerja tu? Tangga kita timpun apa jadi ke luar, Nun? Masuk kau. Ya, ya, ya. Your order is coming. Apa pula kau tok? Let station aku hancur, hancur. Apa gitu? Walkie ni walkie. Nak digantung ke situ indah. Okay, kitchen staff, kitchen staff. Chef Bob to the rescue, Chef Bob to the rescue. Sekejap pergi aku mula order ya. Sekejap pergi aku mula order ya. Silamak, silamak. Don't worry. Okay, Bob. Kau Mek boleh handle to. Oh, kau mada handling. Kau Mek cuma mau tolong kita. Well, kita dah tahu macam ni tolong kau ya. Enough. You know what? Get out of my face. And guys, pengajaran kita hari tu ah, munsi pandai, jangan memandai-mandai. Kitchen is the second place. Masuk rumah orang, tunjuk rasa hormat. Sige, sige.
kitchen staff perempuan ya. Untuk orang dah nikah, laki kaya raya, standby aja, baik-baik. Silap-silap, bukan telur aja hancur. Laki kita orang pun dirampasnya tua. Hancur semua. Aku heran. Aku bukanlah sayangnya. Tapi aku sialah bencinya. Kenapa kau benci gila dengannya? Siapa? Well done, Hana. Kau tahulah siapa. Nya ya. Mendapat semua benda yang mau spoil. Family kita tu. Boleh je jadi normal ke dalam family lain. Mesti segala perempuan dia. Aku sih faham. Gini yang spoilkan semuanya. Mama ada siada. Ya memang berat bagi kita semua. Terutamanya kau. Sebab kau yang paling rapat dengan mama. Tapi dari apa yang kunangga, ya cuma mau tolong, bah. You have no idea what you're talking about, Zack. Cukup kau makan. Aku dah baca semua proposal korang tu. Tapi sayangnya, semua idea korang sih boleh dipakai. Dan juga si praktikal. Awal pagi aku dah reject proposal Hana. Ideanya teruk gila. Dan juga idea Bob tu pasal tema untuk buffet makanan Jepun. Terlalu gila kayangan. Dan juga non-cost effective. Apa kerja kau tu? Kenapa gila kau sih faham dengan market hotel tu? Siapa Mada? Siapa Mada? Engkau siapa mau kritik idea aku? Engkau siapa mau kritik idea aku? Apa kau tahu? Well, aku lebih baik dan lebih tahu lagi daripada kau dua. Aku dah lama bertahun kerja dengan Datuk sebagai orang kanannya. Whatever. Actually, aku pun dah ceritahu apa aku pulang kat situ. Semua benda hancur. Mau kau sih suka, kau boleh keluar kayak tau. Keluar. Aku mau korang bekerjasama dan juga berusaha untuk hotel tu. Munsi, hotel tu akan merosot dan juga bankrupt one day. Apa yang mengarut kau tu? Apa yang mengarut kau tu? Kamu orang cuba apa? Kamu orang cuba apa? Kamu orang semua cuba. Hah. Kau setelah Papa Hana, kau diam. Aku kena tu tengah kelakar pasal Dato' Iskandar. Nya dari dulu, mau ambil alih hotel tu dari Dato'. Mulai hari tu, aku mau korang berusaha dan juga bekerjasama untuk mengenal pasti apa isu utama dalam hotel tu untuk diberi perhatian. Bob, you okay? Saya perlu fikir gila apa daripada Danny ya. Actually, ni ada point. Aku dah fikir lah tu. Kuasa aku sih sesuai untuk semua tu. I don't belong here. I cannot do this, guys. What are you saying, Bob? Bro,
Baru 2-3 hari jak, bah. Kau gila kau mau give up. Come on, bro. Come on, bro. Zack. Aku kenal gila dengan kau, Zack. Kau madah kedak ya. Tegal duit wasiat papa ya, Jak nak. Zack, aku dengan kau cik sama. Kita dua lain. Aku siapat pola sesuatu, tegal mau duit semata-mata. Aku ada prinsip. Aku ada target aku pun. Jadi, kau pikir semua itu hal duit? Gialah cara aku berpikir hal aku ataupun orang lain. Apalah bisa kau dengan papa? Kau yang pikir semua itu hal duit. So, salahkah aku mana kedai ya? Salahkah aku dah fed up pada di tempat tu? Salah! Bagus! Lari, Jasya! Kau nak selalu lari, nak? Mau ada masalah? Semua tahu, bah? Bila mama dah meninggal, kau fikir kau seorang je yang sedih. Sunyi! Kami orang sayang dia juga, bah! Bila mama masih ada, kami perlukan kau, Bob! Apa yang jaga kami orang? Madah yang itu okey, yang itu sih okey. Yang itu boleh, yang itu sih boleh. Tapi apa yang kau pula, Bob? Kau lari, mau ada peluang. Kini kau paham perasaan kami orang. Perasaan aku, perasaan Faye. Kami dua perlukan kau. Sebagai apa? Mahan apa kau pula, Bob? Kau hilangkan diri, pecut, duit. Kasih tau sebenarnya dia rasa kau. Kini papa dah siada. Aku sih mau nangga semua tu makin hari makin teruk. Yalah kupus kita orang pula semua tu. Aku takut juga, bah, okey? Mana kata aku sih? Mana kata aku sih, alah, bah? Mohon kau mau lari, kau lari, Jak. Kau kan pandai pula, kerak ya. Aku rasa aku yang bodoh. Aku harap benda itu akan berubah kali itu. Tapi... Bro... aku dah silalik dah. Mohon benda itu ataupun kita pun deal itu si bahasa kita lah. Whatever. Bob, I hope you reconsider. Pergi cek Zack, no. No! Pergi! Aku ada nyuruh kata orang pergi situ. Fine, Bob. Gelap bilitnya tu. Tanda dia tapuk dia ni dalam bilit. Ish. Katil si lepat si kemas. Evidence. Yuksin pocong buku ni dah. Evidence. Ya. Ish. Laci lah. Apa tu? Ya.
mati dah aku. Nak si buang kah? Keluar kah? Katil, enggak sih om, enggak lah. Pokok spesies pokok berbisa. And bisanya boleh bunuh orang. But the scariest part is orang yang mati kena bisa pokok tu kena heart attack. And sedar cara boleh tracenya. Nasi? Mana? And then ni pada papa mati kena heart attack na. Oi, wait, aku nak kakak payah tak? Rasa dan pakai planto on papa. Sebab piakannya selalu try nak sabotaj kita. Mesti terkejut gila dengan kita padahnya. Cucuk. Papa dah sabar-sabar dulu. Sayang. Apa pula sayang? Sayang. I'm making your breakfast. Sayang masak? Yes. I'm your wife. I think I should cook for you, right? Sayang, abang kawin dengan sayang bukan nak suruh sayang masak untuk abang tau. Kita kena ada orang gaji. I know. Tapi kita kan nikah dengan kami pun sebab... Sayang, itu peringkat permulaannya. Tapi dah beberapa tahun, apa yang sayang beri untuk abang dah lebih daripada memadai. Ha? Really? Apa abangnya? Oh no! Dah. Tutup. I burned my egg. Dah tutup. Ah, jom kita keluar pergi breakfast. Tutup. Pernah. Cuci tangan. Mun kita masih ada. Hello. Hello. Oh, hello. Hi. Apa hal? You guys free sih mau call? Meeting. Urgent. Meeting time tu. Bah. Make it fast. So aku tahu kita sangat kekurangan orang. So kita perlu kantor kerja baru. Aku dah pelah kira-kira and mengikut budget kita, kita just dapat review dalam 4 orang. Huh? 4? That's like one in every department. Ni lah cukup. Awak kitchen aku tu aja, at least perlu 2 extra staff. Yeah, and I want more people. Boring pas orang. Guys, aku ada idea. Apa kata kita ambil 4 pekerja yang kongsi antara departemen kita? Tak kau benda cemia. Sebenarnya aku dengar. Awak boleh jadi. Pandai juga kerja kadang-kadang. Macam tu 4 orang tu boleh bekerja cross department. So setidaknya boleh tolong kita anytime, anyway. Aku setuju. Gila semua tu. Kau ada better solution? Saya dah. So, muktamad. On. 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 Okay.
Kira kira aku ke dalam equipment. Dah, mulai cepat. Dah, aku nak masuk sekarang. Bye. Bye. Ciao. Staff wanted. Cross-departmental position. Must have skills in cooking, building maintenance, housekeeping, administration, and cleaning. Must be willing to work long hours, and you are here not to make friends, but you have to be able to make friends with our customers. Salary non-negotiable. Apa sih tak tahu? Cari pekerja ke Superman? Sekati je. Rich kids. Guys. Good news alert. Aku dapat a few applications untuk job offer yang kita buka ya. And aku dah arrange nyapun interview next Friday. So aku harap everyone boleh datang. Okay? Boleh. Oh, Hannah. You did so well for organizing this dalam masa yang singkat. I think your dad must have been so proud of you. So, everyone? Thank you, Mom! Kita doa pula, tu bising-bising tu. Mau mengambil kah? Saya dah puas tadi situ. Kau mau tidur tu. Ya. Bukan mau doa. Sudah. We'll stop talking now. Okay, dadah. Good night. Mengambil kita doa tu. Manok Ziafah. Aku dah kelakar dengan Health Department. Nya akan mula spot checknya. Nak tu. Kau lepaskan bila Health Department datang di hotel. Ha? Tarikh dan masa aku akan mada kelak. Kau tak bingung? Barang itu akan berlaku. Sidaknya si tahu apa yang bakal nyebak sidaknya. Sidaknya akan gagal.